Halo, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di dalam Easy Best Channel. So hari ini macam biasa setiap bulan kami ada trip di Sangkar Sungai Udang bersama master kita hari ini, master Sazali, Fendi dan gantian kita master Naim. Semoga terhibur menonton video kali ini. Alhamdulillah dah sampai sangkar pertama. Apa lagi? Makan lupa. Cabut bukan. Nah. Buah-buah ni. Aku umpan dulu. Aku yang umpan tak? Boleh dah. Alright. Semoga ada hasil kita bersama tekun cahaya ni. Yang umpan satu. Koyak lah. Manis. Boleh tadi tu? Tunggu tadi. Udah. Oh, udah sehat ni. Yalah. Bismillah. Oh, lari. Lari. Udah lari. Udah lari. Udah lari. Udah lari. Kena pakai pelampung ni. Pelampung masuk. Tak sesuai pelampung ni hanyut. Oh, ada monster. Ada monster. Dia lagi keluar. Wow. Wow. Woi, sikit ke? Sikit saja. Asyik baik kalau angkat terus memang tak boleh. Cut. Dah lah, clipper. Kolok. Clipper pun tak mau. Wow. Wow. Oh, buah dia. Jarang lah. Tak jam. Oh, kerapu. Kerapu, kerapu. Baik. Ramah tak dapat kerapu. Ramah tak dapat kerapu. Itu namanya kerapu lah. Tak. Kelapu lah. Kelapu gigit banyak kuat. Ah, okey. Nak imam gambar ke? Ambil gambar. Ambil gambar. Gambar lah, ambil gambar lah. Ambil gambar isi lah, baru boleh main air. Dah, kita bercakap pegang lagi boleh. Kita okay, boleh. Okey, satu, dua. Ya. Kita boleh kauti. Okey, right. Kita boleh kauti. Kita ada selfie tak? Boleh, kau boleh, kau boleh, kau boleh. Mana boleh? Ungkar tak nampak? Senyum lah. Ah, okey. Ikan tak nampak. Ikan tak nampak, tak apa. Oh, jomel. Jomel. Oh, tak. Wow. Jalan. Operation. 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 Motor.
Michelle ni. Saya tak dapat ni apa Michael. Ambil ya. Alright. Oh. Sekarang semua harga mahal lah, semua kena ambil. Boleh bakar tengok. Memang terkejut. Terkejut eh. Harapkan padi eh. Oh, ah. Kaban ah. Mana? Boleh dah tu. Tali boleh mai tak tali belah sini. Oh. Tak. Takut celup dah. Oh, tali. Angkut kau. Tali tarik. Angkut dah. Angkut. Eh, terbuka. Ada. Oh, tak ada dah. Tak ada. Tak ada dah. Tak ada. Angkut dah. Tali bawa. Tak ada dah, lekat dah. Lagi ya? Tak ada dah, lekat dah. Okey. Dia tak rasa main dah. Guru. Bapa. Guru. Ini bukan ikan. Ikan kau? Balah. Bukan terbaik pipi ya? Untuk pot dia pula. Pot dia ah. Besarlah. Oh, belende. Ikan macam tak elok lagi. Tak elok. Cuba. Bulat tabulah, tak mabuk. Tak mabuk. Wow. Halal lah. Kena ambil gambar tu. Weh. Weh. Tak ada weh. Ikan jadi bal nak loncat jadi tu. Ha? Kau. Baik. Dia loncat tadi. Pak. Sak. Oh tu, main. Ke depan sat. Ada tali. Ada. Dia lepas tali pergi depan. Oh, so. Ui, ebek. Ah, boleh keluar. Wow. Hilanglah mabuk lagi. Oh, lama mabuk. Oh, alhamdulillah. Wow. Tak nampak. Alhamdulillah. Kuat. Ebek kuat. Boleh mau foto ke? Tak yalah hang duk mabuk. Hang duk mabuk. Hello, ada mana? Sat. Mana? Ha, ada mana? Sat. Ini saja. Wow. Ada gajah?
Oh, kasak. Oh, ebek. Oh. Aduh. Ini mai cari. Pakai depa orang ni. Pakat, pakat. Depa pakat. Dah tepi ni ah. Main bawah ni ah. Ebek. Mana clipper? Makan buah bot. Sabar, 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 sabar. Ni dah. Push. Mulut nipis. Aduh. Ha? Tak lain macam ni. Tak lain macam bang. Tak ada duri je mana. Tahu noh. Sudah. Cepat Allah. Oh, saja. Saja. Memang apa benda tu? Memang baik tu. Cukup tak eh? Target dah cukup. Gol dah dapat. Dah. Okey, boleh. Oh, lo. Kata dah. Oh, boleh. Kata dah. Tok guru pesan dua kali dah. Boleh. Pelan-pelan. Ah. Tok guru pesan dua kali dah. Cun. Jadi. Oh, jenahak, anak jenahak. Anak jenahak luar angkat. Ada mana bapak dah? Bapak tunggu bapak. Oh, apa? Anak jenahak. Ebek dua baru. Nah. Okay, so